Assalamualaikum, selamat sejahtera. We continue subtopik 6.2 degree dissociation exercise number 3. Okay. At a pressure 4.4 exponent 5 Pascal, okay, temperature 150 degrees, phosphorus pentachloride is 25% dissociated. Calculate the partial pressure equilibrium constant for this reaction. Macam biasa, as usual, kita akan check I-stable needed or not. Alright. So, bila kita baca ayat di sini, pressure yang diberi adalah bukan berada pada equilibrium. Okay, sebab dia kata pada pressure 4.4, phosphorus pentachloride dissociated. Okay, terurai. So, bermaksud ini adalah inertial dia punya pressure dan dibiarkan dissociated sebanyak 25%. Okay, so dua soalannya, calculate partial pressure equilibrium constant. Apa maksudnya? Constant adalah K. Okay, equilibrium constant adalah K dalam unit partial pressure. That mean dalam unit pressure. So kita nak cari KP. So KP ini adalah equilibrium. So bila di sini kita nampak satu tiada, satu data tidak equilibrium, sedangkan nak cari dalam equilibrium, berbeza keadaan, bermaksud ada equilibrium yang dan tak ada equilibrium, bermaksud unstable and needed. Okay, so macam biasa kita akan buat unstable dahulu, kemudian kita buat expression. Dan yang ketiga, kita buat cari quantities. Okay, so kita akan buat I-stable as usual, starting with equilibrium equation. Phosphorus P, pentachloride, chloride that means Cl, penta that means 5, phosphorus pentachloride. Okay, this is gas. Kenapa gas? Sebab nak cari pressure. Pressure always untuk gas. Dissociated, okay, terurai, will become PCl3 gas and Cl2 gas. Yang ni you kena tahu the basic one lah. PCl5 kalau dissociate akan menghasilkan dua produk, iaitu PCl3 phosphorus trichloride, 3 tu trichloride, dan juga chlorine gas. Okay, dah balance ke? Balance. Right, kemudian initial, change dan equilibrium. Okay, I-stable saya dalam unit apa? Okay, tengok data. Okay, data yang diberi adalah dalam unit Pascal. That means pressure. Bila pressure, kita hanya guna unit ATM sahaja. So, di sini mesti unit ATM sahaja. Kita pilih nak mola ataupun ATM. The rest kita takkan guna. Okay, kalau ada, kita kena convert. Macam case ni, Pascal kena convert into ATM. Okay, so macam mana nak tukar Pascal ke ATM? Alright, Pascal nak jadi ATM, you kena bahagi dengan nilai konstannya, iaitu 1101325. So bermaksud 4.4 eksponen 5 akan dibahagi dengan 101325, and you get unit dalam ATM. Okay, nanti you tekan kalkulator, you akan dapat di sini 4.342. So inilah pressure inertialnya. Right, dia kata pressure Pascal ini kemudian dibiarkan dissociate selama sebanyak 25%. So di sini tiada data, kita assume belum dihasilkan. Okay, changes ini X, ini X, ini X. Alright, so di sini adalah 1 stokio 1 stokio 1, reactant adalah negatif, product adalah positif, product adalah positif. So untuk reactant, I tolak C, 4.342 tolak X. I tambah C, 0 tambah X,
I tambah C untuk produk, kosong tambah X. Okay. Lepas dah buat I stable, kita akan buat expression. Kenapa madam buat expression? Sebab kita nak cari quantities. Macam saya kata, quantities ni bermaksud kita nak cari KC ke, nak cari KP ke, nak cari concentration ke, ataupun nak cari partial pressure. For this case, kita nak cari partial pressure. Equilibrium constant, that means kita nak cari KP. So, kalau nak cari KP, that means kena buat expression. Kalau nak cari degrees, tak perlu nak buat expression. So, di sini saya nak buat expression apa? Since I stable dalam unit ATM, ATM dan ATM, expression saya adalah KP. KP equals to P subscript product. Okay, P subscript product, sorry. Product P subscript product again over P subscript reactant. Okay, kemudian memang soalan nak cari KP, tetapi bila kita masuk nilai, okay, nak masuk nilai mana? Fokus pada row equilibrium. Okay, kita masukkan, fokuskan pada row equilibrium, masukkan pada KP expression. Okay, masukkan dalam KP expression. Okay, so di sini PCR3X, ini pun X over 4.342 minus X. So, boleh terus cari KP? Tak boleh. Sebab apa? Kita tak tahu nilai X. Okay? So, what should I do? Okay, tengok data ini. Apa maksud 25% dissociated? Ini adalah percentage degree dissociation. Okay? So, kalau di sini percentage degree dissociation adalah 25%. As we know, percentage dissociation equals to X over initial times 100. Okay? So, bermaksud di sini kita hanya substitute. Okay? X over, di sini tak boleh guna concentration. Sebab table kita, ice table kita dalam unit ATM. So, di sini mesti pressure initial, iaitu 4.342 darab dengan 100. Okay, sebab ini adalah given. So, you masukkan dalam formula sahaja and then you substitute untuk dapatkan nilai X di sini. So, you akan dapat nilai X di sini 1.0855. Bila dah dapat nilai X, baru boleh proceed di sini. 1.0855 again 1.0855 over 4.342 minus 1.0855. Okay, and then you get the answer here. 0.36. This is your answer. No unit, because it is an equilibrium constant. That's all. Okay, so di sini daripada nilai X ini kita dapat daripada data degree dissociation. Okay.